شیرو تنکان نیت آب شو مکا ولع میلیم. کنم چینی جوانی، نه؟ کنم چینی جوانی. کوی با کوی دی، نه؟ یه بدنه، بدنه، بدنه چی بدنه؟ دیگه کنم دا نیکیو چی دا؟ دیگه سیبی جوانی کنم دا دیگه. سکاییه دیگه اتیش نو کامل نو کامپلی. Misalnya tulen itu, kita dah tulen pari. Orang mereka ini tulen itu apa ni? Nubu dalam, no? Kita dah tulen cerita, cerita lagi lah. Eh, orang Maya luar, eh, macam ni ni. Orang siapa musuh dah tu pari? Ajaran tu, ajaran tu dari Cina, diorang nak, no? Kami ni tu, tulen tu dari pari. Ausumuru berlakon, terus ada tiap-tiap jemari, no, tiap-tiap jemari, tenggelakon, no, ini, wadari berlakon cecik, wadari berlakon cecik, ciri memang sangat berlakon, elo, wadari kau ni kau ni, dia ada tahu wadari, tahu biru memang, wadari kau ni kau berubah kau, no, elo, itu kerja niha, ini kerja ni, semua dia ada tu. Kemudian Malaysia atau kemudian Dubai ni, ya, bila di sini nama di lain negara ni mahu, no, melatih orang lagi, pujuk saja, pujuk saja, kalau pujuk saja, pujuk dia mahu, tangan tu dia susah buat ni, bila dia tuh susah buat tu, dia tak pernah nama orang ni, tinggal lu, belum ada saya lah, kalau ni ada, kalau ni ada, kalau ini. Yeah.
Yeah, but I'm here.
يا محلي يا يلا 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 يا يلا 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 Thank you.
就是你傻呀，对不对？你干嘛去？别他妈我这个脸，他妈的他妈有点吃不消。这个咱们民族的他妈他妈就要赢，这个啥呀？宪兵不要跑，都要跑，你跑跑哪去了？这里啊，比那地方，比那这里，大林马二林，你们林，大林宪兵，马二林，你们林，大林宪兵嘞，马二林，大林宪兵，马二林，你们林。人下地位，啊，表面的主天下的，到位的主的大的大的，这些不能给自己打的，也别把人家欺负下去了，因为什么？他妈的，这个是谁打的？第二代的话，是谁打的？谁把谁？Thank you.
别把这里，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 别把这
Ja, dann gibt es hier drin, bei meinem Wanderlauf, Stoff, Los, Mach. Sieh, du, Tatsi, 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 Let's go.